Top 13 Snakes with Horns. 13. Saharan Horned Viper. 12. Arabian Horned Viper. 11. Persian Horned Viper. 10. Tentacle Snake. 9. Sidewinder Rattlesnake. 8. Many Horned Adder. 7. Madagascan Longaha Snake. 6. Rhinoceros Viper Butterfly Viper. 5. Lataste's Viper. 4. West African Gaboon Viper. 3. Matilda's Horned Viper. 2. Nose Horned Viper. 1. Horned Puff Adder. Top 13 Snakes with Horns.